agenda murtad dan seterusnya, insyaAllah. Himpun selamatkan akidah. Himpun satukan ummah. Himpun untukmu Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dengan ini silakan Datuk Hasan Muhammad Ali untuk menyampaikan pidatonya. Segala hormatnya, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Sadaqallahul azim. Saudara pengacara majlis yang didatangkan khas daripada Pulau Mutiara, Pulau Pinang, yang berbahagia, yang dikasihi sahabat yang baru saya kenali hari ini, Tuan Haji Long Abdul Rahman, yang merupakan orang kuat dalam NGO seluruh negeri Terengganu, yang jumlahnya dikatakan 900 NGO yang aktif beroperasi, disebut sebagai 400 NGO yang merangkumi berbagai-bagai kehidupan manusia di permukaan bumi ini. Yang dikasihi saudara-saudara penceramah yang telah pun memberikan penceramahnya sebentar tadi, termasuk kepada Sahibul Samahah Timbalan Mufti Kerajaan Negeri Terengganu yang telah pun membacakan doa untuk kita sebentar tadi, kepada seluruh pimpinan, terutama kepada Setiausaha Agung Pusat Himpun, yaitu Saudara Aminuddin Haji Yahya, yang telah memberikan ucapan awal sebentar tadi, kepada seluruh tenaga yang tidak jemu-jemu dan tidak pernah merasa bahawa apa yang diperjuangkan ini adalah remeh. Saudara-saudara saya yang di atas pentas, yang di bawah pentas, yang sama-sama telah berjuang untuk menegakkan himpun ini, walaupun cabaran untuk himpun itu begitu getir sekali, yang sebahagiannya akan saya sebutkan dalam ucapan saya sebentar nanti. Kepada saudara yang datang daripada seluruh negeri Terengganu, daripada Besut, daripada Marang, daripada Kemaman, daripada Hulu Terengganu, daripada Kuala Terengganu, seluruhnya daripada Setiu yang dapat hadir pada hari ini, saudara dan saudari, teman-teman media yang saya muliakan, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saudara, hari ini kita berhimpun. Perhimpunan yang setiap langkah yang saudara langkahkan datang ke tempat ini
Kalau ada abu-abu yang melekat di kereta, di motosikal, di kasut-kasut tuan-tuan dan puan-puan, saya terlalu yakin dengan beberapa hadis Nabi Muhammad SAW, abu-abu itulah yang menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pernah dalam hidup ini seketika, mungkin dalam 3 jam, mungkin 4 jam, sudah daripada rumah datang kemari dan mendengar beberapa syarahan yang diberikan tadi. Kalau itulah menjadi asbab kenapa pintu syurga dibukakan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang kita nanti-nantikan. Moga-moga kami yang mengendalikannya, kami yang menganjurkannya jujur, ikhlas, tidak ada agenda-agenda yang tersembunyi. Agenda-agendanya hanyalah kerana dan untuk Allah Subhanahu wa taala, demi menyelamatkan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teman-teman yang saya sayangi sekalian, himpun sebagaimana disebutkan oleh saudara Aminuddin tadi, bertujuan tidak lain dan tidak bukan memberi kesedaran. Sedar sebagaimana yang disebutkan oleh Ustaz Hafiz, sedar sebagaimana yang disebutkan oleh Kapten Dr. Syamsuddin tadi, bahawa ada satu ancaman yang besar dalam kehidupan kita. Ancaman tsunami tak berapa besar, saudara. Ancaman earthquake ataupun gempa bumi tidak berapa besar. Ancaman laut yang bergelora bagi setengah daripada nelayan-nelayan di pesisir pantai Terengganu ini tidak berapa besar. Hatta ancaman-ancaman penyakit, ancaman apa pun tidak sebesar proportionately jika dibandingkan dengan apa yang kita bincang ini. Ancaman akidah sangat besar, bukan di dunia yang besar, di akhirat bila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala pun sangat besar. Ancaman akidah, saudara-saudara, adalah ancaman yang sangat real. Real di Hulu Terengganu, real di Setiu, real di Besut, sangat benar di Kemaman, sangat benar di Marang, sangat benar di Rusila. Sebab itu saudara, saya dan sahabat-sahabat agak rasa tersinggung sedikit bila kita buat himpun ini yang jelas-jelas kita nak buat hal akidah, himpunan sejuta umat selamatkan akidah. Bila kita gantungkan kain rentang di sana sini, ada orang kait jolok kain rentang itu dan jatuhkan kain rentang itu. Bukan saja itu saja, ada golongan-golongan yang melarang ahli-ahlinya hadir dalam perhimpunan himpun seperti ini. Bayang saudara, perhimpunan-perhimpunan yang lain, bola sepak diberikan tiket datang beramai-ramai. Di Pantai Buruk ini hiburan-hiburan, tak payah dijemput, motosikal bersusun-susun, manusia bersusun-susun. Kita dapati tuan-tuan beban berbagai-bagai perhimpunan, sama ada demonstrasi atau tidak demonstrasi, begitu hebat diadakan. Tapi himpunan nak bercerita soal akidah, soal kalimat tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, mereka ditegah, dilarang. Jalan mereka untuk datang seolah-olah ditutup. Bayang saudara, hati manusia apakah seperti ini? Hati orang Islamkah apakah seperti ini? Yang melarang itu bukan orang Kristian, yang melarang itu bukan orang Buddha, yang melarang itu bukan orang Hindu, yang melarang itu bukan orang Cina, yang melarang itu bukan orang India, tapi yang melarang itu orang Islam sendiri. Saudara-saudara, inilah masalah besar yang kita hadapi. Saya terlalu yakin kalau halangan-halangan ini tidak ada, tak muat stadium ini, tak muat stadium bola di sebelah sana. Bayang saudara apa hukum Allah kepada mereka. Mereka cerita pasal Islam, mereka cerita satu masa dulu negara Islam, tetapi bila cerita tentang satu komponen kepada Islam, mereka halang, mereka cegah, mereka tak bagi.
Mereka keluarkan peraturan. Saya sendiri seolah-olah menjadi mangsa kepada program ini. Parti yang pernah saya wakili satu masa dulu, dia kata jangan pergi. Hasan Ali pergi. Bukan saja pergi setakat pergi duduk-duduk macam kita ni. Saya pergi naik pentas, saya pergi berzikir, saya pergi berdoa. Di akhir-akhir ni saya menjadi penceramah yang terakhir untuk berceramah mengenai akidah Islamiyah. Itulah salah satu daripada sebabnya Tuan Haji Long Abdul Rahman Hasan Ali dipecat daripada menjadi ahli pertubuhan itu. Tuan-tuan, saya tak bercadang nak cerita panjang soal itu. Malam ini datang beramai-ramai ke Cukai pukul 9 malam. Ke Cukai malam ini orang Kemaman sudah mengatakan ada 30,000 orang akan datang. InsyaAllah saya akan cerita malam ini, tuan-tuan dan puan. Saya akan cerita tentang Israel. Saya akan cerita kenapa saya dipecat sebagai ahli pertubuhan itu. Saya akan cerita kenapa saya digugurkan menjadi exco kerajaan negeri Selangor. Dan saya juga akan menceritakan pengalaman-pengalaman bila saya berurusan dengan kumpulan yang dinamakan parasit itu. Saudara-saudara, kumpulan yang menyebabkan tersasarnya, tersalah tujunya bukan saja kita, bukan saja masyarakat kita, bukan saja rakyat kita, umat yang kecil yang akan wakili kita satu masa nanti, yang akan namanya jadi anak kita, cucu kita, pion kita. Mereka saudara-saudara akhirnya akan confuse, tak nampak jalan lagi. Pasal ada orang yang suruh pergi, ada orang yang tak bagi pergi. Pertandingan bola orang suruh pergi, cerita akidah orang tak bagi pergi. Tuan-tuan cuba bayangkan. Bayang dalam kepala anak-anak kita, bayang kepala anak-anak kita. Pertandingan dandut suruh pergi, cerita akidah jangan pergi. Bayang tuan-tuan dan puan-puan, demonstrasi jalanan sila pergi, ramai-ramai pergi. Terengganu hantar kat 20 bas, 30 bas, sila datang. Tapi akidah mereka tidak benarkan kita datang. Inilah penyakit masyarakat yang paling besar. Dan inilah merupakan saudara yang saya nak sebutkan. Inilah ayat yang saya baca tadi, 8 faktor-faktor yang boleh menyekat kepada kemarahan Islam. 8 faktor-faktor yang menjadi penghalang kepada jalan kita untuk menegakkan Islam. 8 faktor yang sekaligus saudara membantutkan usaha untuk membina akidah umat sebagaimana saudara hadir pada pagi ini. Tuan-tuan dan puan yang hormati sekalian, saya tadi membacakan sebuah ayat dalam surah At-Taubah. Ada 8 perkara yang saya tidak bercadang untuk menguraikan satu persatu. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum, jika sekiranya bapa-bapa kamu, jika sekiranya anak-anak kamu, jika sekiranya isteri kamu, jika sekiranya sahabat-sahabat kamu, jika sekiranya teman-teman dalam kehidupan kamu, teman-teman jauh, teman-teman dekat daripada kamu yang dimasukkan dalam kumpulan wa ashiratukum, jika sekiranya harta benda yang kamu bimbang, wa amwalun taraftumuha, jika sekiranya harta-harta kamu yang kamu khawatir akan susut, harta-harta kamu yang tidak berkembang, harta-harta yang kamu cari tidak berkembang, wa tijaratun takhshawna sakasadaha, jika sekiranya perniagaan-perniagaan yang kamu khawatiri kurang labanya, tidak menguntungkan, pagi kamu pergi berniaga, petang kamu berniaga, malam kamu pergi berniaga, sekali-sekali dijemput hari Sabtu untuk datang ke sendiri tertutup untuk mendengar cerita akidah, muka kamu tak ada di situ, muka isteri kamu tak ada di situ, muka anak kamu tak ada di situ, muka remaja kamu tak ada di situ, muka mertua kamu tak ada di situ, muka adik-beradik kamu tak ada di situ. Wa masakinu tardawnaha, jika sekiranya kamu hanya terlibat, hanya mengusahakan rumah-rumah kamu,
perbaiki rumah kamu, perbesar rumah kamu, perindah rumah kamu, seolah-olah kamu akan menungkat langit kerana rumah itu. Sudah 88 perkara ini secara sepintas lalu tadi. Kalau kamu ini lebih kamu utamakan daripada 3 perkara, andainya ketiga 88 perkara itu kamu utamakan lebih daripada 3 perkara ini, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu ba'amri, tunggu kata Allah sehingga aku mendatangkan balasan aku kepada mereka. Tunggu kata Allah, tunggu orang Mesut, tunggu orang Siu, tunggu orang Kuala Kemaman, tunggu orang Rusila. Saya tak tahu kenapa saudara tepuk. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi'amri, tunggu kata Allah sehingga aku mendatangkan balasan kepada kamu atas perbuatan kamu itu. Mencegah orang datang itu perbuatan kamu, tak menggalakkan orang datang itu perbuatan kamu, gugurkan kain-kain tentang akidah itu perbuatan kamu. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah tidak akan membukakan pintu hidayah kepada orang yang sedemikian secara berkumpul. Allah namakan kumpulan orang fasik. Apa 3 perkara itu yang akan menjadi benteng kepada akidah, benteng kepada agama? Bila kita sebut Islam, tuan-tuan dan puan, sebut Islam, tuan saya Bersamahah ada dekat sini, saya minta maaf, saya nak menyebutkan, kalau salah tunjukkan. Ada 3 tunjang Islam yang secara 3-3-nya itu bersatu. Inilah di antara perkara pokok, tunjang, tulang belakang, tiang seri kepada Islam. Pertama ialah akidah, kedua adalah syariat, dan ketiga adalah akhlak. Akidah, syariah, akhlak, yang ini yang kita nak pertahankan. Sebagaimana yang Hafiz menyebutkan tadi, hatta nyawa kita jadi galangannya. Hatta nyawa tuan-tuan menjadi galangan gantinya. Kita mesti mempertahankan akidah kita. Mesti. It is a question of must. Mesti. Tidak ada tolak balik. Hukumnya secara qat'i mesti mempertahankan akidah at whatever cost. Minta maaf saya cakap orang putih sikit. Saya tahu orang